Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana join kelas ni. Okey, tanpa membuang masa, tanpa membe masa lagi, kita akan membincangkan tentang teori fordism. Okey, fordism merupakan satu aliran yang telah diperkenalkan oleh Henry Ford dan telah di dibangunkan ataupun telah dipopularkan uh, oleh Antonio Gramsci. Yang mana Antonio Gramsci telah mengiktiraf uh, Gaya pemikiran ataupun gaya gerak kerja Henry Ford ni dan uh, disebabkan itulah uh, Antonio Gramsci telah menghasilkan satu bentuk, telah mengiktiraf satu bentuk teori yang dinamakan sebagai Fordism uh, dan menjadi yang mana ia telah menjadi salah satu design teori. Okey, Fordism ni merupakan satu sistem ekonomi dan sosial yang dianggap berjaya uh, dan ia dapat dibuktikan dengan uh, Kaedah pengeluaran dan penggunaan secara besar-besaran Okey sistem ini dinamakan sebagai Fordism kerana untuk memberi perhormatan kepada Henry Ford Dan ia telah digunakan dalam teori sosial, ekonomi dan pengurusan mengenai penggunaan pengeluaran Dan keadaan kerja serta konsep-konsep lain yang berkaitan terutamanya pada abad ke-20 Okey ini Henry Ford dikatakan sebagai pengasas kepada teori Fadizan ni. Ok Fadizan punya teknik talian pemasangan yang meningkatkan pengeluaran dan juga kecekapan. Fadizan muncul sebagai satu sistem ekonomi untuk menghasilkan produk yang kos rendah dan standar manakala produktiviti yang lebih baik dan mampu memberi upah kepada para pekerja uh, dengan amount ataupun jumlah yang selayaknya kos ini pada as awalnya atau pada mulanya mulung dilaksanakan di sektor automotif walaupun ia berguna dalam proses pembuatan yang lain okey kejayaan falsafah kepada teori fordism ini terletak pada tiga prinsip utama ataupun secara mudahnya kita boleh ukur uh, kejayaan uh, kejayaan teori fordism ini melalui tiga prinsip iaitu penyeragaman item yang dapat dikeluarkan oleh sektor kilang tersebut uh, meskipun meskipun uh, tersebut dikendalikan oleh golongan tidak mahir. Okey, penyeragaman item ini dapat dihasilkan dengan penggunaan mesin dan alat-alat cetakan oleh buruh-buruh uh, meskipun buruh itu tidak mahirlah. Okey, garis uh, maksud yang kedua adalah kewujudan ataupun penggunaan peralatan khas dan peralatan dan peralatan khas dan peralatan peralatan bantuan yang lain yang telah dibekalkan kepada golongan buruh untuk menyumbang kepada uh, kebaikan hasil akhir bagi suatu produk tersebut. Jadi walaupun buruh tu tidak mahir namun uh, Henry Ford ni telah membekalkan atau memperkenalkan alat-alat bantuan untuk memastikan kualiti produk itu terjaga. Okey seterusnya adalah um, tenaga pekerja uh, di syarikat Ford Motor Company itu sendiri dikatakan memiliki kemampuan untuk mendapatkan um, upah yang tinggi dan akhirnya mereka juga telah mampu untuk memiliki barangan-barangan uh, yang mereka buat sendiri. So, uh, maksudnya mereka dapat mempertingkatkan uh, taraf sosial mereka. Macam kita tahulah kan, kalau orang tu tak ada kereta, kita apa apa mindset dalam kelas sosial. Tapi bila orang tu ada kereta, kereta Ford pula pada ketika itu dah popular sebenarnya je nama Ford Motor Company Ford Motor Company tersebut uh, dan ia pastinya akan meningkatkan kualiti uh, ataupun persepsi masyarakat terhadap golongan pekerja yang memiliki kereta tersebut. Kini okay, merupakan kereta pertama yang dihasilkan oleh syarikat Ford Motor Company Kereta ini dihasilkan lebih uh, sekitar tahun 1896 yang mana kereta ini diubah suai daripada basikal, Okey, uh, dan uh, kereta ini mempunyai dua silinder dan four cycle motor yang mana kereta ini tak ada reverse gear dan tak ada brake. Okey, seterusnya pada uh, setelah kejayaan penghasilan kereta pada 1893 tersebut. Uh, sekali lagi Ford Company telah menghasilkan uh, satu uh, kereta baru yang telah di upgrade uh, daripada kereta lama tapi masih lagi mengekalkan ciri-ciri. Uh, masih lagi mengekalkan beberapa ciri utamalah daripada kereta yang dihasilkan pada 18 pada tahun 1893 tadi kan. Okey. Ni merupakan Ford, uh, Ford Motor Company pada tahun 1903, yang mana dikenali sebagai model T, dan kereta ini telah dirilis pada tahun 1908 dan sebanyak uh, 15 million uh, total production untuk kereta ini adalah sebanyak 15 million. Okay, Ford melancarkan model T ini uh, dalam Ford melancarkan model T ini dan uh, ia merupakan satu sebuah kerja yang besar kepada Ford Motor Company kerana meskipun uh, kereta ini dalam keadaan ringkas dan juga ringan namun uh, ia sesuai ia tetap sesuai untuk uh, dipandu di jalan-jalan primitif di negara tersebut. Okey. Ford mampu mengurangkan harga kereta dengan melaksanakan pengeluaran secara besar-besaran dan dengan itu dapat menjadikannya menjadikannya mampu milik uh, menjadikannya mampu milik untuk pelanggan-pelanggan secara puratanya khususnya kepada golongan pekerja syarikat Ford Motor Company itu sendirilah. Okey. Model T ni membuat sejarah dengan mencapai 60% daripada output kereta dalam negara. Okey, sistem pengeluaran uh, Ford ni adalah berdasarkan pengkhususan, penyegerakan, penyegerakan dan ketepatan. Maksudnya itu itu uh, ketiga-tiga item tersebut merupakan prinsip yang dipegang oleh aliran Fordism dalam menghasilkan kenderaan-kenderaan daripada Ford Motor Company. Okey, istilah Fordism ni uh, pada asalnya tidak popular namun ia telah digunakan uh, pada tahun 1934 oleh Antonio Gramsci dalam penerbitannya berjudul Americanism dan Fordism yang mana Antonio telah membincangkan halangan sosial, politik dan ekonomi untuk memindahkan Fordism dan Americanism ke benua benua Eropah. Okey. Jadi, ini adalah model T yang dianggap sebagai simbol pertama kejayaan kepada Ford Motor Company. Okey, seterusnya adalah ini adalah kereta yang ada pada masa kini. Ha, kereta yang ada pada masa kini uh, yang dihasilkan oleh syarikat for diesel. Um, okay. Okay, so what is fraudism? Okay, seperti yang kita tahu, fraudism ni mementingkan aspek pengeluaran dan pengkhususan pekerjaan. So, Henry Ford ni telah memperkenalkan uh, teknik pengeluaran linear yang mana ia merujuk kepada teknik pengkhususan pekerjaan. So, fraudism ni, dia ambil buru-buru yang tak mahir dan dia latih buru-buru tu dalam sesuatu bidang tertentu, sesuatu department tertentu dan dia uh, dia maksudnya dia ada pekerjaan dan lama kelamaan buruh-buruh tu daripada tak mahir menjadi mahir sebagai contohnya sebagai contohnya ada uh, akan ada buruh yang akan jaga skru ada buruh yang akan jadi jaga, uh, jaga teknik pemasangan ada yang akan jaga packaging dan sebagainya so masing-masing ada tugas masing-masing jadi disebabkan uh, latihan yang dilakukan secara harian tersebut, ia lama kelamaan akan membuatkan buru-buru tersebut menjadi mahir dan apabila mahir pastinya uh, gerak kerja akan menjadi lebih pantas dan ia akan membantu syarikat Ford Motor Company untuk meng mengeluarkan produk secara uh, besar-besaran uh, dengan mudah pada masa tersebut, sealiran pada zaman tersebut, bukan syarikat Fordism je yang keluarkan kereta. Ada syarikat-syarikat lain lagi yang mengeluarkan kereta. Sebagai contohnya, di Itali, uh, syarikat Ferrari telah peng, uh, juga telah mengeluarkan kereta syarikat tersebut. Tapi uh, syarikat tersebut, hasil pengeluaran syarikat tersebut adalah sangat limited kerana Uh, mereka me, tidak menggunakan pengurusan pekerjaan maksudnya seorang tu dia akan melakukan a to z seorang tu je maksudnya orang-orang yang sama yang akan melakukan gerak kerja ataupun tugas daripada a sampai z ah uh, tapi kalau fordisme ni tak a akan buat di a b akan buat di b c akan buat di c so dia akan buat tugas masing-masing jadi walaupun walaupun Fordism ni walaupun Henry Ford ni memerlukan tenaga buruh yang ramai tapi uh, disebabkan pengeluaran produk yang tinggi se disebabkan pengeluaran produk yang tinggi keadaan tersebut telah membantu Henry Ford ni ataupun Ford Motor Company ni untuk cover balik kos upah tadi. Ha jadi bila bila kereta dapat dikeluarkan dengan banyak so ramai orang beli dan pekerja dia juga beli, kemampuan pekerja dia juga untuk beli last kali, uh, kos yang ditampung untuk mengupah ramai pekerja ni dapat balik dan of course lah untung pun dapat balik kan jadi uh, ada, tapi kalau kita bincangkan tentang teknik perusahaan pekerja ni ada pro and so, Sebagai sebagai contohnya Uh, teknik yang diperkenalkan oleh Ford ni mungkinlah uh, mungkinlah cepat tapi seorang tu dia hanya pandai satu department je lah. Kalau macam Ferrari tadi dia pandai A sampai Z. Tapi untuk dalam bisnes kita tidak mementingkan kepakaran uh, kita tidak mementingkan kepakaran semua orang semua orang kena tahu semua benda. Uh, dalam bisnes kita kena tahu yang uh, pengeluaran produk mengikut keperluan dan tempahan itu sangat penting. Ha, uh, kan? Seterusnya. Okey, jadi dalam buku yang dihasilkan oleh Antonio Gramsci tadi, kita boleh katakan bahawa Fordism ni merupakan satu falsafah ekonomi dalam konteks sosio budaya. Okey, yang mana Fordism ni sangat mementingkan kemakmuran dan keuntungan korporat yang tinggi dapat dicapai dengan membayar upah pekerja yang tinggi. Okey. Kat sini juga nak cakapnya bahawa Fordism telah memperkenalkan satu sistem upah per jam yang mana pada ketika itu Fordism telah mengenakan kadar upah yang tinggi iaitu 5 US dollar per jam dan uh, setiap orang boleh be bekerja dalam masa 8 jam sehari. Okey, jadi um Fordism punya seterusnya adalah for konsep Fordism ialah cara menganjurkan proses kerja berdasarkan konsep garis pemasangan dalam unit pengeluaran secara tunggal. Yang mana ia telah mem memperkenalkan pengkhususan pekerjaan yang mana Perdisen telah memberi banyak peluang pekerjaan uh, dan dengan wujudnya banyak peluang pekerjaan ini dapat mengam, dapat mengambil masa yang cepat ataupun tidak mengambil masa yang terlalu lama untuk melakukan sesuatu tugasan kerana mereka dah master, mereka dah pakar dalam bidang mereka sendiri uh, apabila teknik pengurusan pekerjaan telah dilaksanakan. Okey. Um, sebagai contohnya, kalau dulu kalau buat komputer, tadi contoh Ferrari. Okay, jenis saya bagi contoh lain lagi. Dulu kalau buat komputer, seorang tu daripada A sampai Z dia buat komputer. Tapi dengan adanya teknik yang diperkenalkan oleh Fordism ni, masing-masing ada tugas dia sendiri. Seorang pasang dia punya dia, dia punya um, cermin, seorang pasang dia punya body dan sebagainya. So, benda tu akan jadi lebih cepat kan dan bila lebih cepat benda tu boleh hasilkan dengan banyak dan boleh jual kepada ramai orang lah okay. seterusnya adalah Uh, Henry Ford ni menggunakan kaedah yang berbeza dengan uh, keedah kaedah yang sedia ada iaitu memperkenalkan sistem perkhususan pekerjaan. So kalau orang tanya apakah sumbangan terbesar kepada teori Fordism yang masih lagi ada kat sini ada sehingga hari ini adalah seperti memberi kadar upah RM5 sejam seterusnya adalah memperkenalkan sistem pengkhususan pekerjaan dan juga memperkenalkan uh, sistem bekerja 8 jam sehari. Kan? Okey. Seterusnya adalah dari segi model ekonomi pula, Fordism ni bukan saja berdasarkan pengeluara pengeluaran secara besar-besaran sahaja, tetapi Fordism ni juga telah berjaya meningkatkan pembelian pekerja yang mana uh, pekerja dia sendiri boleh beli produk dia sendiri. Kan? Jadi secara tak langsung syarikat Ford Motor Company ni telah uh, mempunyai uh, telah mempunyai uh, customer customer sedia ada ataupun telah mempunyai telah mempunyai ready customer. Ha maksudnya dihasilkan produk ni dia dah tahu dah ada orang nak beli dan salah seorangnya adalah salah salah satu kelompoknya adalah staff dia sendiri. Dan Henry Ford ni merupakan uh, golongan pertama yang memperkenalkan sistem loan dalam pembelian kenderaan. Jadi uh, company tu dia memperkenalkan sistem loan kepada pekerja-pekerja dia. Okey, boleh nak beli kereta kalau tak mampu nak bayar uh, cash, boleh beli secara ansuran. Tapi pastilah dia ada kontrak. Sebagai contohnya uh, sepanjang tempoh selagi tak habis bayar kereta tu tak boleh berhenti kerja. So, secara tak langsung ya, uh, Fort Company ni untung lah sebab dia, dia ada ready customer dan dia ada peke, dia ada golongan pekerja yang setia dalam Inventor Coma lah. So, nak tak nak dia orang kena kerja dekat Fort Company tu. Sampailah habis loan tu. Okey sebab pastilah ada agreement yang mengikat perjanjian tersebut. Kan? So, dia dah, uh, selain daripada tu, dia dah ada ready customer, memperkenalkan sistem loan. Okey, Henry Ford juga uh, merupakan um, seseorang tokoh atau seorang tokoh yang mencipta mimpi dan juga uh, membantu para pekerja dia untuk melaksanakan mimpi tersebut. Sebagai contohnya, kalau, uh, sebagai contohnya, Uh, pastinya staff dia tu kan Dia buat kereta tu hari-hari So bila siap kereta tu Mereka akan cakap Oh puasnya dapat Puasnya dapat tengok Hasil kereta yang aku buat kan Tapi of course lah Ada orang Yang dia mesti nak Oh one day aku nak miliki kereta Ford ni Kan Jadi Secara tak langsung uh, Henry Ford ni Dia mewujudkan mimpi Dan dengan sistem loan yang ada tu Dia telah Haa uh, melunaskan mimpi kepada pekerja pekerjanya sendiri. So, nampak bagus lah kan Harry Ford ni kan. Ha, macam tu. Okay, that's why lah for ni, uh, apa yang diperkenalkan oleh Henry Ford ni dianggap, diangkat sebagai satu aliran teori, satu aliran design teori uh, yang dinamakan sebagai Fordism. Okay. Dan pastinya ia digunakan sehingga ke hari ini. Okey, sebab kita percaya keadaan mereka adalah bagus. Okey, seterusnya adalah uh, Ferdinand ni juga merupakan satu sistem sosial dan politik yang mana ia memberi, memberi satu gambaran tentang sosial dan sistem politik yang melibatkan pemerintahan pentadbiran. Uh, dalam konteks budaya popular lah yang mana kita boleh tengok dari segi uh, macam mana Henry Ford tu dia mengawal bisnes dia dan juga dia mengawal Uh, dia mengawal uh, bisnes dan pekerja dia kan, uh, seterusnya adalah disebabkan uh, kadar upah yang tinggi uh, disebabkan dia dapat melaksanakan ataupun melunaskan mimpi ni pastinya dia dapat menarik minat golongan-golongan yang tak ada kerja yang tak mahir tu untuk mendapatkan pekerjaan dan Henry Ford ni memanglah menyediakan satu peluang pekerjaan kepada golongan-golongan uh, yang tidak mahir uh, usually biasanya orang nak Orang nak pekerja ni yang dah ada pengalaman kan. Tapi Henry Ford ni tak kisah tentang pengalaman. Yang penting, kau rajin bekerja, kau boleh bekerja. Lama-lama ha, kau akan dapat pengalaman tu. Ha, itu yang dipegang oleh Henry Ford ni. Sebab apa? Sebab dia ada pengkhususan pekerjaan. So bila ada pengkhususan pekerjaan ni, dia mudahlah untuk kawal kualiti kerja. Uh, yang dihasilkan oleh para pekerja mereka, para pekerja dari uh, yang bekerja di syarikat Ford atau company tersebut. Okey, pihak berkuasa awam sepatutnya uh, membuat buruh yang ada uh, dan memberi ke kekayaan uh, atau memberi saluran kekayaan kepada uh, kepada golongan masyarakat. Uh, maksudnya kat sini Ford a uh, Henry Ford ni telah menyedarkan bahawa kerajaan harus peka kepada uh, level sosial uh, khususnya dalam sosial uh, social economy masyarakat setempat kan dan uh, Henry Ford ni uh, dengan wujudnya kadar upah RM5 sejam ni RM5 5 US per jam ni Uh, telah memberi kesedaran kepada golongan pemerintah juga untuk meng untuk mengenakan upah yang sepatutnya lah kepada golongan rakyat kan dan sistem ini telah ditiru oleh company-company uh, lain bila dia nampak Henry Ford ni berjaya suka so, uh, of course lah ada company-company lain untuk tiru kan dan satu lagi Apabila Henry Ford ni berjaya menubuhkan kilang dan kilang ni berjaya dan ada ramai pekerja dan ia menarik uh, minat golongan-golongan yang ber berada dekat pendalaman untuk berhijrah ke kawasan kilang Henry Ford ni. Jadi secara tak langsung, kilang-kilang uh, lain pun dia akan datang untuk membina membina uh, kilang yang membina kilang di kawasan uh, Ford Motor, Motor Company ni. Sebabnya kilang-kilang lain mempunyai satu persepsi yang mereka akan ada ready staff. Ha, ready staff. Jadi maksudnya kat sini, kat mana kalau orang nak cari kerja? Oh kat kawasan kilang Henry Ford. Ataupun sorry, kawasan Ford Motor Company. So orang dah tahu dah sasaran dia kat mana tempat dia. Jadi dia telah menarik minat kilang-kilang lain untuk membina kilang di kawasan kilang Ford Motor Company. Kan? Sebagai contoh sekarang lah, nak cari kerja, tak ada duit, nak cari kerja, takkanlah nak stay kat kampung kan. Of course lah kita akan pergi dekat KL, Selangor, penang dengan johor. Ah, ha, ramai orang ke pergi tem tempat empat tempat ni sebab apa? Sebab banyak kilang, sebab banyak peluang pekerjaan. Itu persepsi. Walaupun semua walaupun tidak semua orang yang berhijrah itu akan berjaya, kan? Ha, tapi persepsi adalah nak kerja, nak ada duit, pergi dekat kawasan-kawasan tertentu. So benda yang sama juga berlaku pada era zaman fordism tersebut. Okey, seterusnya adalah em um, apa yang diperkenalkan oleh dalam apa yang diperkenalkan oleh Henry Ford dalam sistem perkhusan pekerjaan juga telah dapat meningkatkan kecekapan tenaga pekerja dengan menyediakan perkhidmatan kebajikan seperti perumahan, penjagaan kesihatan, perlindungan sosial. Jadi uh, disebabkan seperti yang kita tahulah dengan adanya pelbagai kemudahan ia akan mempengaruhi keadaan emosi seseorang kan dan dan apabila seseorang itu memiliki satu kecerdasan emosi ataupun satu emosi yang bagus yang stabil pastinya akan mempengaruhi kualiti pekerjaan. Jadi apa apa benda lain selain daripada duit yang akan menjaga emosi seseorang untuk menjaga kualiti kerjanya adalah dari segi perumahan, penjagaan kesihatan dan perlindungan sosial. Jadi disebabkan ramai orang yang ada dekat kilang yang yang berada dekat kawasan kilang tersebut pastinya secara tidak langsung akan menuntut golongan kerajaan untuk uh, menuntut golongan kerajaan dan juga menyedarkan golongan kerajaan untuk mem, untuk membina sebuah penempatan yang lengkap kepada rakyat-rakyat tersebut. Jadi, uh, pastinya kena ada sediakan sistem uh, kena ada sediakan kawasan perumahan yang bagus, kena ada Uh, pusat kesihatan yang baik dan kena ada perlindungan sosial seperti balai polis, bomba dan sebagainya lah. Uh, jadi apabila manusia ni hidup dalam keadaan serba lengkap, pastinya ia akan mempengaruhi emosi dan emosi itu akhirnya akan memberi Uh, menimbulkan kecerdasan emosi yang baik dan akan meningkatkan kualiti kerja mereka. Okay, so sepertinya uh, seperti yang telah terangkan tadi yang uh, Fordizen telah memperkenalkan pembaruan dalam sektor otomotif dalam gerak kerja uh, di sektor otomotif yang diberi oleh Henry Ford iaitu Ford Motor Company yang mana beliau telah memperkenalkan uh, assembly line uh, kan seterusnya dan memperkenalkan uh, kadar upah 5 US per jam dan memperkenalkan uh, memperkenalkan Uh, sistem kerja 8 hari per jam. Okey. Seterusnya adalah um, masa tu uh, sebab kita tahu masa tu kadar a uh, kadar bisnes atau kadar upah dekat US dulu mengalami inflasi dan masyarakat menjadi miskin dan tertekan. Jadi teori ini diperkenalkan untuk mengembalikan uh, mengembalikan keadaan taraf ekonomi masyarakat. Okay. Okey. Seterusnya adalah uh, Europe menggunakan teori ini selepas mengalami zaman tekanan. Banyak negara mengalami Great Depression uh, tapi pada tahun yang berbeza. So, jadi Fordism ni dia ada, dia merupakan satu kaedah yang sesuai untuk membantu negara-negara lain untuk mengatasi masalah dalam sektor sosial dan ekonomi di negara masing-masing lah ha, seperti dekat US, dekat Europe ni kan okay, selain tu teori Fadizan juga menjadi satu kaedah bagi menjalankan sistem ekonomi dan dalam masa yang sama uh, falsafah falsafah ekonomi diperkenalkan ini uh, dikatakan sebagai satu kaedah ataupun satu metode berjaya dalam penghasilan produk secara besar-besaran ok hmm. uh, efek daripada Fadizan pula kita boleh lihat dari segi uh, kaedah craftsmen produk di kawasan kampung dikatakan telah gagal menandingi kemampuan kilang besar uh, milik Ford di Bandar. Jadi seterusnya adalah Bandar menjadi cepat membangun dan uh, akan ada uh, penginjirahan akan ada. Uh, satu fenomena itu masyarakat kat kampung akan berhijrah ke kawasan bandar dan apabila penghijrahan itu berlaku pastinya akan ada uh, sebuah pendapatan kekal dan ia akan dan ia akan mewujudkan pendapatan baru di kawasan-kawasan bandar kan mis, kalau kita tengok sekarang pun samalah kan semua orang akan pergi ke bandar untuk mencari peluang pekerjaan untuk mengubah status sosial masyarakat okey seterusnya adalah kilang-kilang uh, telah memilih untuk membina kilang di bandar sebab tenaga buruh yang sedia ada maksudnya apa yang diperkenalkan oleh Henry Ford ni telah mempengaruhi kilang-kilang yang ada di kawasan luar bandar mungkin untuk membina kilang-kilang di bandar kerana uh, mereka melihat bahawa dekat bandar ni dah ada ready customer maksudnya apabila ada penghijrahan uh, daripada masyarakat dari luar bandar ke bandar Pastinya mereka memerlukan uh, pekerjaan untuk meng untuk meneruskan kehidupan di bandar. Jadi uh, ini telah mendorong kilang-kilang uh, lain yang berada di luar kawasan kawasan bandar untuk membina, membina kilang di bandar sebab mereka percaya yang mereka senang untuk mencari buruh ataupun tenaga pekerja. Dan sebagai contohnya lah kalau husband and wife pergi pindah dekat bandar, husband dia kerja dekat kilang uh, Ford Motor Company. Uh, wife dia tak ada kerja. So maybe wife dia boleh bekerja dekat kilang yang lain kan. Okay. Uh, dan uh, macam saya cakap tadi lah persepsi masyarakat. Kalau kau nak jadi kaya kau kena pergi bandar. So bila pergi bandar uh, maks maksudnya mereka akan tengok oh bukan bukan Ford Motor Company je ada. Ada lagi kilang-kilang lain kan. Uh, jadi secara tak langsungnya kilang-kilang lain tu dah menumpang uh, macam kat dah secara secara tak best ni dia cakap menumpang lah kan uh, menumpang uh, brand uh, Ford Motor Company di bandar tersebut uh, kan seterusnya adalah uh, lama kelamaan apabila ramai orang stay dekat bandar sebab banyak kilang so lama kelamaan bandar akan menjadi lengkap disebabkan uh, wujudnya uh, banyak industri dan wujudnya Sistem-sistem lain yang menyokong Ataupun memen me Yang menyokong dan memenuhi Keperluan kehidupan masyarakat Di bandar lah seperti saya cakap tadi lah Akan ada pusat kesihatan Akan ada pusat um, Pusat membeli belah Akan ada pusat yang menjaga keselamatan Dan juga pastinya akan ada Pusat pendidikan kan Contohnya, contohnya dia ada anak So anak dia mesti kena sekolah kan So kerajaan pasti mewujudkan sekolah-sekolah Kan Uh, untuk memberi pendidikan kepada golongan Ataupun generasi yang seterusnya Ada hospital untuk Menjaga kesihatan Seterusnya Ada pasaraya untuk beli belah Dan sebagainya So kat sini nak cakapnya bahawa 4DZ uh, ni mem memberi pembaharuan uh, Yang agak besar lah Kepada sistem ekonomi uh, Dan sosial Masyarakat Dan pengaruh itu telah bertebaran di seluruh dunia uh, termasuklah Malaysia. Namun kalau kita perhatikan dan kita telitikan pastinya sesebuah teori itu namanya pun dah dihasilkan oleh manusia pastinya ada kekurangan kekurangan dan kelemahannya. Uh, kekurangan kekurangan dan kelemahannya seperti yang saya terangkan tadilah itu dari segi uh, sebagai contohnya pengkhususan pekerjaan yang mana bukan semua orang uh, bukan maksudnya kalau ikut Uh, ikut Fordism, seorang tu dia hanya pandai satu benda je lah. Ha, uh, kan? Dia hanya pandai satu benda tu je Dia tak pandai banyak-banyak benda uh, Sedangkan dalam hidup kita Kita memerlukan pelbagai kemahiran ha, uh, Tapi uh, ada kebaikannya adalah kita Bila kita pandai satu benda tu Kita fokus, kerja kita berfokus Dan uh, benda tu dapat dia secepat mungkin kan? ha, uh, Macam tu okay. Ada baik dan ada buruknya dia sendirilah Okay guys, terima kasih dan uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera.